نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والدعاء الى الهدى والدعوه على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى, صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة الا بالله ايه العلي العظيم الا بالله العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين اللهم امين Baik, jadi kita masuk di bab yang pertama dalam kitab Bidayatul Hidayah. Bab yang yang pertama yaitu adab-adab dalam melaksanakan ketaatan di bahagian yang pertama. Yaitu yang pertama sekali adab-adab bangun daripada tidur. Adab bangun daripada tidur. Ya Allah, igra. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah engkau berusaha supaya dapat bangun dari tidur sebelum terbit fajar. Baik, jadi hendaklah engkau berusaha. Berusaha bersungguh-sungguh untuk bangun sebelum daripada terbitnya fajar. Fajar ni maknanya apa? Fajar ni maknanya apa? Subuh. Maknanya waktu subuh lah. Tapi orang Arab dia nak panggil subuh tu subuh. Faham? Orang Arab panggil subuh tu pagi. Subuh ni, waktu subuh ni dalam bahasa dia sebut sebagai fajar. Sebab tu dalam hadis-hadis Nabi kan memang sebut perkataan fajar. Faham? Hmm. Hendaklah engkau berusaha supaya dapat bangun daripada tidur sebelum terbitnya fajar. Dan hendaklah engkau dan hendaklah zikrullah yang mendahului segala dan hendaklah zikrullah yang mendahului segala sesuatu. Baik. Ada seorang waliullah, namanya um, Imam Abdullah Al-Haddad. Beliau menyebutkan bahawa dia kata ma min sabahin illa wa yaqulu syaitanu Tidak bangun aku pada waktu pagi melainkan syaitan akan bisik kepada aku tiga perkara. Ma min sabahin illa wa yaqulu syaitanu Tidaklah setiap pagi aku bangun melainkan syaitan akan bisik kepada aku tiga perkara. Yang pertama sekali syaitan akan bisik kepada dia aina taskunu. Ke mana kamu mahu pergi pada hari ini? Itu yang akan dia tanya. Syaitan akan tanya kepada sebenarnya kepada kita semua. Setiap manusia akan ditanya tiga perkara ni. Akan dihasut oleh syaitan tiga perkara. Ini. Aina atas Ke mana kau mahu pergi hari ini untuk bawa namamu? Maksudnya bawa kau punya kemegahan. Ke mana untuk kau bangga-banggakan dirimu pada hari ini? Ha, dipanggil arubah yang ini. Tidak ada hari melainkan membanggakan diri. Itu bisikan syaitan kepada kita. Tidak ada hari melainkan untuk membanggakan diri. Sedangkan kita orang Islam sepatutnya tidak ada hari untuk membesarkan dan membanggakan Allah. Hmm. Tapi syaitan bisik kepada kita, setiap hari kena ada perasaan bangga diri. Itu. Jadi dia tanya, Ain atas ke mana mau pergi hari ini untuk banggakan diri kamu? Untuk pamerkan kemasyhuran kamu kepada manusia. Untuk tunjukkan kehebatan kamu kepada manusia. Itu yang pertama. Yang kedua, Wa ta'kulu. Dan apa yang kamu mau makan pada hari ini untuk kenyangkan perut kamu itu soalan yang kedua yang akan ditanya oleh oleh syaitan. Dan yang ketiga um talbisu dan apa yang kamu mau pakai hari ini sebagai pakaian kemegahan kamu waktu di dunia. Ah ha, itu yang akan ditanya oleh oleh syaitan kepada kita semua. Tapi waliullah ini bilamana dibisik oleh syaitan tiga perkara ini dia jawab dia jawab. Bilamana syaitan tanya kepada dia aina taskunu ke mana kamu pergi? Dia kata apa? As-kunul-qabr Dia kata aku akan pergi ke kubur Zahirnya kita pergi sekolah Zahirnya perjalanan kita pergi tempat kerja Zahirnya perjalanan kita pergi masjid Tapi hakikatnya sebenarnya Perjalanan kita menuju kepada Menuju kepada kubur Sebab tidak ada satu pun hari Melainkan waktu ajal kita semakin mendekat Maksudnya kehidupan kita semakin berkurang Faham? Hari demi hari Setiap saat pada ketika ini Umur kita semakin ber Umur kita semakin berkurang Faham? Jadi dia tanya Aina atas kuno ke mana mau pergi pada hari ini? Dia, dia, akan kata aku akan pergi ke ke kubur. Hakikatnya, kan? Ya? hakikatnya kita semua akan pergi ke pe, pergi ke kubur. Boleh min? Yang mau tidur ni ngantuk ni. Tidur kan? Siapa tidur ni? Bapak semua, assalamualaikum semua. <laughs> Yang kedua, bila dia tanya apa yang kamu mau makan pada hari ini dia kata aku lutrob saya akan makan tanah makan tak makan tanah sebab makanan terakhir kita nanti ialah tak ialah tanah bila mana dibuka kita punya jenazah masuk ke dalam liang kubur maka akan terbuka lagi kita punya mulut waktu itu kita akan makan tanah itu makanan terakhir kita okay? makanan terakhir kita ialah ialah tanah dan bila mana ditanya ma talbisu apa yang kamu mau pakai untuk pakaian kemegahan kamu pada hari ini dia kata albisul kapan Aku akan pakai pakai pakaian kafan. Jadi zahirnya kita pakai baju kita pada hari ini tapi hakikat terakhir pakaian yang akan kita pakai ialah ialah kafan. Bila mana dia jawab begini fayah rubu maka syaitan itu lari. Bila mana dia jawab begitu maka syaitan itu mana syaitan pun tidak mampu untuk menghasut dia. Okey jadi tiga perkara ni syaitan bisikkan kepada kita tiap-tiap tiap-tiap hari. Jadi usaha untuk bangun sebelum sebelum daripada terbit fajar. Orang yang bangun lewat sebenarnya dia telah dikencingi oleh oleh syaitan. Faham? Telah di, dikencingi telinganya oleh oleh syaitan. Sambung. Baik di hatimu atau di lidahmu dan bacalah doa ketika itu. Alhamdulillahillazi ahyaana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. أصبحنا وأصبح الملك لله والعظمة والسلطان والسلطان كان لام والسلطان لله والعزة والقدرة لله رب العالمين <تصفيق> <تصفيق> أصبحنا على الفطرة الإسلامي وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى اله وعلى مله ابينا ابراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم okay. انا نسالك ان تبعثنا في هذا اليوم الى كل خير ونعوذ بك ان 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 أن أن نجد فيه سوء أو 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 نجره نجره أو نجره إليه مسلمين إلى مسلمين اللهم بك أص اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور ونسألك خير هذا اليوم wa khaira ma fihi wa na'udzu bika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fihi. Nah, ini doa yang disunatkan yang dituntut untuk kita baca setiap kali kita bangun daripada daripada tidur kita. Faham? Bila manusia ni tidur dia akan diikat dengan tiga ikatan. Faham? Tiga tiga ikatan. Ikatan yang pertama akan terlepas bila mana kita baca doa. Ikatan yang pertama akan terlepas bila mana kita baca baca doa tidak akan terlepas ikatan yang pertama atau tidak akan terlepas ikatan yang kedua dan ketiga melainkan terlepaslah ikatan yang pertama faham hmm. jadi apa doa dia Alhamdulillahilladzi segala puji bagi Allah Subhanahu <toss> wa taala ahyana <tonight> yang telah <toss> menghidupkan kami faham di sini sebenarnya ada disebut sebagai lafaz ta lafaz tarjid dia sendiri tu patutnya disebut sebagai alhamdulillahilladzi apa? Kalau sendiri apa? Alhamdulillahilladzi ahyani. Ah, ahyani. Ha? Ah, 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 Kalau sendiri apa? Ni. Ya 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 Ahyani. Ahyai. Ah, apa ahyai? Jen kau sebut-sebut kai? Ah, jadi ah, boroh sebut kai situ. Ah, ha, apa? Nah, itu kerja rumah antum cari. Apa kalau uh, apa? Dhamir untuk diri sendiri. Perkataan ahyana. Dia dia sendiri tu baca tu. Faham? Tapi kenapa dia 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 menjadi apa namanya jamak di situ ahyana kami. Sedangkan dia baca dia baca sendiri. Tapi kenapa dia guna kami? Kata para ulama di situ ada lafaz tarajji. Lafaz pengharapan kepada Allah supaya dia, dirinya, keluarganya dan seluruh umat Islam dikekalkan di dalam nikmat Islam. Faham? Dikekalkan sebagai dikekalkan dalam nikmat nikmat Islam. Dipanggil. Lafaz taraji ni maknanya lafaz apa? Lafaz peng, pengharapan. Faham? sebab macam juga kita baca Quran Ya ya uh, ayyuhalladzina ya amanu kutiba alaikumus kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'alla tu makna lafaz tarajilah. Faham? Aku perintahkan kamu berpuasa, moga-moga kamu bertakwa. Tu lafaz taraji sebab tu orang yang berpuasa ndak semua dapat takwa hanya sebahagian orang saja yang dapat yang dapat takwa. Sebab apa? Sebab Allah guna dengan lafaz taraji la'alla. Moga-moga kamu bertakwa. Allah nak kata kamu akan bertakwa tidak? La'allakum tattaqun. Moga-moga kamu bertakwa. Jadi ini juga sebagai lafaz taraji pengharapan kita kepada Allah supaya bukan diri kita saja tetapi semua ahli keluarga kita dibangunkan selepas daripada tidur yang kecil itu. Menghidupkan kami setelah mematikan kami dan kepadanya kita akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Telah berpagi pagi kami asbahna wa asbahal mulku lillah. Okey? Asbahna wa asbahal mulku lillah. Telah berpagi pagi kami dan telah berpagi pagi segala kerajaan itu bagi Allah. Sebab tu para sahabat bila Nabi tanya kaifa asbahta. Macam kita macam kita kaif apa? kaifa haluka. Eh? Sahabat dia nak tanya kaifa haluka dia akan kata kaifa asbahta. Waktu petang dia tanya lagi kaifa amsayta. Faham? Jadi dia tanya kaifa asbahta, apa khabar kamu di waktu pagi ini? Ha, maka sahabat kata asbahtu mu'minan billah. Pada waktu pagi ini saya beriman kepada Allah. Itu jawapan orang. Pada hari ini kak saya beriman kepada kepada Allah. Jadi Nabi beritahu segala sesuatu ada buktinya. Apa bukti kamu beriman kepada Allah? Kalau ditanya kepada kita, apa bukti kamu beriman kepada Allah? Jadi sahabat ni bukti dia bukan bukti yang macam kita. Sahabat ni buktinya bukti yang daripada khabar menjadi syahadah. Khabar ni maknanya apa? Khabar ni maknanya perkataan. Kan? Nabi bagi tahu syurga begini, neraka begini. Itu khabar. Syahadah ni benda tu jelas di hadapan mata. Daripada khabar menjadi syahadah. Itu iman sahabat. Iman sahabat ni bila mana Nabi bacakan Quran, Nabi bacakan hadis hadis Nabi. Daripada perkataan Nabi itu sudah tergambar di hadapan mereka bagaimana bentuk yang sebenar. Itu makna syahadah. Itu peringkat iman yang paling tinggi. Faham? Peringkat iman yang paling tinggi daripada khabar menjadi menjadi syahadah. Faham? Nah, jadi bila mana sahabat tu dia tanya kaifa asbahta? Sahabat tu nama Haritha. Sahabat tu nama Haritha. Dia tanya kaifa asbahta ya Haritha? Kata Haritha asbahtu mu'minan billah. Saya pagi ini beriman kepada Allah. Nabi tanya apa bukti kamu beriman kepada Allah? Apa dia kata? Dia kata fakanni ka anzuru ila ahli jannati fil jannati yatanaamun. Dia kata pada ketika ini aku melihat orang dalam syurga di di dalam syurga sedang diberi nikmat oleh Allah. Mana dia nampak apa? Nampak. Fakanni anzuru ila arsyir rahmani bariza. Seakan-akan sekarang ini aku nampak arasy Allah di hadapan mata saya. Arasy al Arash Allah menjadi syahadah di hadapan Bukan maksudnya betul-betul Dah nama pun perkataan Ka'anna kan sesungguhnya macam seum apa se apa macam ni seumpamanya seolah-olah tapi benda tu memang ada dan dia nampak seolah-olah benda tu ada fakanni anzuru ila arsy rahmani bariza seolah-olah aku melihat sekarang ini ada arsy Allah di hadapan saya bertentangan dengan wajah saya jadi benda yang uh, dipanggil sebagai alam malakut itu pun dia masih boleh bolehlah benda yang tak nampak boleh boleh nampak benda yang tak zahir boleh boleh zahir benda yang zahir benda yang batin pun menjadi zahir, zahir. itu iman para sahabat faham ha. kemudian apa <coughs> dan segala keagungan dan kerajaan itu bagi Allah Subhanahu wa taala sebab itu perkataan bismillahirrahmanirrahim al-Fatihah tu dia seluruh isi kandungan al-Quran tiga apa namanya 30 juzuk tu 114 surah ee uh, 6236 ayat semuanya itu dikumpulkan di dalam satu surah namanya surah Al-Fatihah dan di dalam surah Al-Fatihah itu semuanya itu terletak di dalam Bismillahirrahmanirrahim dan dan perkataan Bismillahirrahmanirrahim itu keagungan bismillah terletak pada huruf huruf ba dan kehebatan ba terletak pada huruf titik dia tu dan titik itulah sebenarnya menunjukkan kepada keagungan Allah sebab itu kalau kita baca sur apa namanya doa waktu duha dia kata apa? Allahumma in Allahumma inna duha duhauka wal baha bah bahauka perkataan ba di situ kalau di dalam kitab uh, apa nama ni uh, kitab musalah hadis Imam Suyuthi uh, tadribu rawi faham syarah kepada taqribun nawawi Yang di situ dia jelaskan tafsir dengan makna ba dengan makna biha a, mana keagungan keindahan Allah Faham? Wow. Jadi segala sesuatu ni me, menunjukkan kepada keagungan Allah. Kehidupan kita, kehidupan haiwan, kehidupan tumbuhan, langit, bumi, matahari, bulan semuanya direct merujuk kepada keagungan keagungan Allah. Semua segala ciptaan sesuatu ni menunjukkan keagungan Allah. Allah ciptakan sesuatu membuktikan keagungan Allah. Tapi manusia bila menciptakan sesuatu membuktikan lemahnya manusia. Macam kita cipta macam manusia cipta handphone. Dia cipta handphone tu sebenarnya menunjukkan kelemahan dia sendiri. Faham? bila dia cipta handphone ini, akan ada handphone lain yang lebih keluar yang lebih hebat daripada itu. Dia cipta pula handphone ini, akan ada lain lagi keluar. Faham? Maknanya ciptaan manusia tidak akan ada yang se sempurna. Jadi bila manusia menciptakan sesuatu, itu menunjukkan kelemahan manusia. Ada syak masalah, ada syak masalah. Faham? Tapi bila Allah menciptakan sesuatu, itu menunjukkan keagungan Takkan akan ada yang kurang. Sebab dia yang se sempurna, kamalat wal jamalat. Yang paling sempurna dan yang paling in indah. Faham? Jadi pagi-pagi lagi dia sudah bangun memuji keagungan keagungan Allah. Segala kerajaan itu bagi Allah, segala keagungan dan kerajaan itu juga bagi Allah. Jadi ba tu dengan makna biha, sin itu dengan makna sanauhu, mim tu malakuhu. Ngamlah. Faham? Ba biha, sin tu sanauhu, mim tu malakuhu. Bismi dengan keindahan Allah, keagungan Allah, kehebatan Allah, kebesaran kerajaan Allah itu mana itu mana bismi paham satu para sahabat dulu boleh sebut bismillahirrahmanirrahim atas air pun boleh boleh berjalan sebab makna di setiap satu huruf tu mereka sudah faham kegagahan dan segala kekuasaan hanya sanya bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhan sekalian alam telah berpagi-pagi kami di atas keadaan fitrah Islam kullu mauludin yuladu alal fitrati setiap bayi yang lahir, setiap anak yang lahir dilahirkan dalam keadaan fitrah. Apa makna fitrah? Quran sebut fitratallahillati fataran nasa alaiha. Fitrah untuk bertuhan. Itulah fitrah manusia. Faham? Sebab tu sebenarnya manusia-manusia yang memilih untuk tidak beragama sebenarnya lari daripada fitrah. Jiwa mereka sebenarnya memberontak tu sebenarnya. Sebab jiwa manusia ni memang perlu kepada fit fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa'abawahu yuhawidanihi wa yunsiranihi aw yumajjisanihi ha? fa'abawahu apa makna abah ha abah ni bukan fa'abawahu abah ni bukan dengan makna bapak saja enggak bukan dengan makna bapak dia orang arab bila sebut abi tak semestinya bapak paham kalau bapak sebenar dipanggil wali Bapak sebenarnya panggil walid. Tapi kalau abi tu boleh jadi bapak saudara juga. Faham? Nah, tu kalau kalau orang kalau budak-budak dia tanya bapaknya, "Aina abi?" Mana bapak saya? Orang yang ditanya tu akan jawab, "Abi wen." Kan? Abi yang mana satu? Bapak kandung kamu enggak atau bapak saudara kamu? sebab abi tu bukan merujuk kepada bapak kandung. Faham? Nah, merujuk kepada bapak saudara juga. Jadi kalau bapak kandung sama walid dipanggil. Bapak kandung adalah wah, adalah walid. Faham ni? Oke. Okay? Jadi fitrah manusia itu ialah jadi bila sebut fa'abawahu makna abah di sini ialah penjaga dia. Sebab ada yang lahir tanpa ayah, ada yang lahir tanpa tanpa ibu, belum lahir lagi sudah meninggal bapaknya. Pam. Ada yang lahir-lahir siap meninggal dia punya dia punya ibu. Jadi siapa yang didik dia? Penjaga dia. Jadi fa'abawahu dengan makna penjaga. Yang menjaga dia itu yang akan menjadikan dia Yahudi ataupun Nasrani ataupun Ma. bukan agama ya. Bukan menjadikan agamanya Yahudi tidak. Tapi menjadikan cara hidupnya seperti mana cara hidup Yahudi. Itu makna millah, millata Ibrahim hanifa. Millah ni bukan dengan makna agama sahaja tapi cara hidup kita tu. Faham cara? Cara hidup. Orang Islam bangun tidur, orang Kristian pun bangun bangun tidur juga. Orang Islam masuk tandas, orang kafir pun masuk. Ini orang kafir masuk tandas kaki kiri, orang Islam pun masuk tandas kaki kiri. Apa beza dia? Faham? Jadi yang membezakan kita ialah adab dan sun sunnah. Faham ni? Jadi kita sudah apa mana adab, apa mana sunnah. Yang meremehkan adab diharamkan daripada sunnah. Yang memuliakan adab diberi taufik untuk melaksanakan sunnah. Nah, sebab adab itu adalah sunnah dan sunnah itu adalah adab. Jadi asbahana ala fitratil islam fitratallahi allati nasa alaiha. Iaitu fitrah bertuhan. Memang semua manusia fitrahnya fitrah bertuhan. Berpagi-pagi kami atas keadaan fitrah Islam dan kalimah ikhlas. Apa makna kalimah ikhlas? Ha? Kalimah ikhlas ni maknanya surah al-ikhlas lah. Qul Allahu Ahad. Maknanya dia di sini ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas. Kalimah ikhlas dengan makna iman. Kan? Dengan makna i? iman. Sebab Allah bagi kita dua dua nikmat dua nikmat yang paling besar, iaitu nikmat Islam dan juga nikmat Iman. iman. Tambah satu lagi, nikmat menjadi umat Nabi. Sebab Imam Abu Hanifah kata, ramai orang yang mendapat su'ul khatimah di waktu kematiannya, sebab apa? Sebab tidak mensyukuri nikmat menjadi umatnya Nabi. Ini tiga nikmat yang paling besar ni. Nikmat iman, nikmat Islam dan juga nikmat nikmat menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi satu di dalam tafsir sebut Nabi Ibrahim AS sendiri minta kepada Allah supaya jadi Nabi akhir zaman. Nabi Ibrahim minta kepada Allah supaya jadi Nabi, Nabi akhir zaman. Tak boleh biarlah aku jadi umatnya Nabi. Biarlah aku jadi umatnya Nabi akhir. Nabi Ibrahim pun Mau jadi umat macam macam kita juga. Kalau kata tak boleh umatnya sudah sudah ada. Kalau begitu ya Allah jadi Nabi akhir zaman pun tak boleh jadi umat Nabi akhir zaman pun tak boleh. Biarlah namaku ini disebut oleh umatnya. Nabi akhir zaman. Sebab so, tu kita baca nama Nabi Ibrahim dalam sembahyang kita. Faham? Di dalam tahiyat kita tu. Ada nama Ibrahim. Faham? jadi diberi kemuliaan di situ. Jadi ala kalimatil ikhlas tu dengan makna apa? Dengan makna i? Iman. Sebab dalam surah al ikhlas tu disebutkan tentang keimanan yang paling tinggi. Tauhid. Faham? Bila mana bila mana orang-orang kafir tanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, kami sudah terangkan tentang Tuhan kami kepada engkau. Tuhan kami ada yang laki, ada yang perempuan, ada yang itu, ada yang ini. Kami sudah terangkan Tuhan kami kepada engkau, sekarang terangkan pula Tuhan kamu kepada kami. Siapa dia? Laki ke perempuan? Siapa namanya? Faham? jadi, Nabi diam. itu sifat Nabi. Nabi bila dia tidak tahu, dia akan diam. Bila sudah tahu, baru Nabi akan jawab. Dalam surah An-Najm ada sebut. Apa yang ada? Uh, Wa mayan anil hawa in huwa illa wahyu yuha jadi nabi tunggu wahyu daripada Allah kemudian bila nabi diam Allah turunkan surah al-ikhlas qul Wallahu ahad. Itu dipanggil asbabun nuzul dia. Faham? Katakanlah wahai Muhammad Tuhan kamu adalah satu. Kul huwallahu ahad. Ahad tak sama dengan wahid. Faham? Ahad Maknanya yang tak ada sudah yang dua. Kalau wahid, kalau sebut wahid, faham? maknanya ada duanya. Faham? Maknanya ada duanya. Sebab itu bila Allah mengsebut perkataan wahid, Allah letak kalimah ilah dulu di depan. Wa ilahu kum ilahu wahid Menunjukkan tuhan yang satu iaitu allah faham nah jadi bila allah menyebut perkataan wahid carilah di, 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 di apa namanya di dalam al-quran apa namanya al-quranul karim setiap kali allah sebut perkataan wahid mesti sebelumnya ada perkataan ilah faham ilahun wahid ilahun wahid tuhan yang satu tuhan yang satu faham ni tapi bila allah sebut kalimah ahad tak perlu sebut lagi kalimah ilah di depan seorang so, tahu sudah ahad tu menunjuk kepada allah Paham. Bukan Al-Ahad. Dia ada beza Ahad dengan Al-Ahad. Hari Ahad disebut apa? Al-Ahad. Hari pertama dalam Islam ada apa? Hari Ahad. Satu dipanggil Ahad itu makna satu? Faham? Kalau Ahad itu maknanya satu yang tak ada duanya. Tapi kalau Al-Ahad itu satu yang akan berulang lagi pada minggu hadapannya. Al itu dipanggil istimrar, pengulangan. Alif lam istimrar, alif lam yang diulang. Al-Ahad. Ahad hari ini ada lagi Ahad minggu depan. Ada lagi Ahad sampai tahun depan. Sudah belajar? Alif lam alif lam istimrar. ah, ha? <laughs> Sudah belum? Alif lam is istimrar. Antum saya di kitab, Tak ada tu. <laughs> Baik. Jadi ala kalimatul ikhlas wa ala dini nabina Muhammad. Ah ini nikmat yang ketiga, nikmat menjadi umatnya Nabi. Ala dinina ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di atas agama nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahimah Itu di atas cara hidup ingat millah ni bukan dengan makna agama saja cara hidup itu kita kena ingat cara hidup tu okey inna din indallahi alislam sungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam din tu bukan dengan makna agamanya din tu dengan makna cara hiduplah Faham? Um. Sesungguhnya, cara hidup yang diterima oleh Allah ialah cara hidup Islam. Kamu agama Islam sekalipun, tapi daripada lahir, apa namanya, daripada kamu akil balik sampai mati, tidak sembahyang, tidak zakat, tidak haji. Faham ni? Eh, itu bukan cara hidup orang orang Islam. Tapi cara hidup orang kafir dipanggil. Faham? Jadi kita nak mau apa namanya, hanya Islam ni di atas satu nama saja. Saya ti zaman ala ummati akan datang nanti di akhir zaman la yabqa la ya Islam illa smu tidak akan tinggal Islam melainkan namanya saja. Paham? Milahnya sudah lari. Cara hidupnya sudah lari. Ikut cara hidup orang Barat. Ikut kalau ikut orang Barat ni maknanya kita semakin terkehadapan. Tapi kalau ikut cara orang Islam kita akan semakin undur ke belakang. Tak top. Paham? Tak re. Pakaian pergi jubah, pakai jubah pergi mall, tak re. Faham? Perempuan nak tengok. Cuba pakai topi. Wah, pakai topi. Oh, capal lagi. Wah, faham <laughs> ni? Ha, Don Daniel. Kan? Dia kan topi baru tu kan? Ha. Faham ni? Wah, baru lah. Rare sikit. Niat lah sunnah. Dapat. Wah, faham. Dia tipu sunnah kita di situ. Dapat niat niat, niat sunnah. Dia pakai kopi pun tak apa. Tapi niat sunnah. Niat sunnah. Faham? Jadi jarum halus sudah masuk di situ. Faham ni? Suatu dulu, dulu topi pernah diharamkan. Topi dan niktai fatwa ulama dulu, dululah zaman dulu. Bila mana topi ni dan niktai ni menjadi pakaian rasmi orang barat, belum lagi menjadi uruf kepada semua tempat. Topi, dua benda ni, topi dan niktai diharamkan. Topi dengan niktai orang Islam Tapi bila mana sudah uruf, semua sudah sudah pakai, menjadi satu adat sudah di tempat, maka ulama-ulama kita mah ada yang ada yang pakai. Jadi tidak sudah menjadi ha? haram. Sebab hukum ni berubah dengan ikut za zaman. Faham? Okey, jadi ala millati abina Ibrahim hanifan muslima. Jadi agama yang lurus. Wa ma kana minal musyrikin dan bukanlah kami bukanlah Nabi Ibrahim itu tergolong dalam golongan orang-orang yang musyrik hmm. yakni orang yang mensyirikkan Allah. Hmm. Kemudian wahai Tuhan kami, Allahumma inna nas'aluka wahai Tuhan kami, kami meminta kepada engkau supaya engkau bangunkan kami pada hari ini untuk dapat melakukan segala kebaikan. Nah itu niat kita. Kita bangun pada waktu pagi itu maknanya Allah panjangkan umur kita untuk melakukan kebaikan. kebaikan. Sebab tu kalau ada orang birthday, kalau orang apa jangan ucap selamat panjang umur. Faham? Tapi ucap selamat panjang umur dalam kebaikan. Tak guna panjang umur tapi dalam di dalam kemaksiatan. Ada orang panjang umur tapi dalam kemaksiatan. Jadi kita mahu panjang umur dalam kebaikan. Jadi mau, mau ucap wish dengan orang semamat, semoga panjang umur dalam kebaikan. Begitu. Ha, um. Kemudian sebab itu Imam Ghazali sebut dalam kitab Ihya', disebut juga dalam kitabnya yang satu lagi Mungka Syafatul Qulub. Dia kata Allah bangunkan kita pada waktu pagi ini, pada waktu hari ini bukan untuk mengulangi dosa yang semalam. Faham? Bukan untuk mengulangi dosa yang semalam Tapi untuk bertaubat atas dosa yang semalam Itu kata Imam Ghazali Kita dibangunkan bukan bukan untuk sambung dosa semalam Bukan untuk ulang dosa semalam ah ha? Sambung dosa semalam Tapi untuk bertaubat atas dosa semalam Bantah ala ada dan bi kaman Siapa yang bertobat atas dosanya maka tidak ada seolah-olah bagi orang yang tidak ada dosa. Pam. Hmm. Dapat melakukan segala kebaikan dan kami berlindung denganmu daripada melakukan sebarang kejahatan. Atau mengenakannya kepada orang Islam yang lain. Berlindung daripada kejahatan ataupun disebut sebagai apa? Darar wa dirar. Darar wa dirar. Apa namanya? Menerima kerosakan ataupun membuat kerosakan kepada orang. Faham? Orang tak buat jahat dengan dia tapi dia buat jahat dengan orang. Ah begitu. Baik dibalas baik itu a ah, adil, Faham? Baik dibalas baik itu adil. Baik dibalas jahat, itu. Baik dibalas jahat. Baik dibalas. Baik dibalas jahat. Baik, dibalas jahat. baik di, orang buat baik, baik dengan kita kita balas jahat biasa untuk kau. <laughs> Masya Allah. Kita buat baik dengan orang. Orang buat orang baik dengan, kita, kita pelas jahat. Zalim namanya. Zalim. Faham? Awak nak zalim. zalim. Wadu'a syai'in Di ghairi mahalli. Meletakkan sesuatu, bukan pada tempatnya. Itu zalim. Faham? Antum ambil kain serban antum, kasih bahasa, lap tu kereta. Zalim namanya. Faham? Zalim namanya. Sebab bukan tempatnya itu kain serban di kepala. Faham? Bukan jadi tempat basuh kereta. Faham? Pakaian yang antum beli, pakaian yang antum beli, antum gunakan untuk basuh kereta. Zalim namanya. Sebab itu pakaian. Pakaian itu bukan digunakan untuk basuh kereta. Dan nama pun pakaian. Faham? Lainlah kalau sudah koyak, kan? Ha, kita gunakan untuk, untuk bersihkan kereta apa semua. Itu baru betul. Tapi kalau sesuatu benda yang fungsinya digunakan untuk sesuatu, tapi kita gunakan lain daripada sesuatu, itu namanya zalim. Itu namanya zolim. Gam untuk melekatkan sesuatu. Antum pergi tarik bulan. Zolim namanya. Faham ni? Ha? Nah, itu zolim. zolim. Okey? Tapi kalau antum buat jahat. Orang antum buat baik. Uh, antum buat baik dengan orang. Orang buat jahat dengan antum. Itu apa? Itu apa? Itu luar, bi biasa. luar biasa. Baik balas baik biasa. Jahat balas jahat itu biasa biasa itu mengenai adil tapi kalau orang buat jahat dengan antum antum balas baik nah, itu luar biasa itu akhlak nabi dia panggil itu akhlak akhlak nabi tapi bukan pengamalannya itu bukan semudah perkataannya mau amal tu benda bukan mudah seperti mana yang diucapkan nah, dia perlu kepada mujahadah yang sangat tinggi <coughs> okey Ya Allah, Allahumma. Okey, Allahumma ni bukan sekadar makna ya Allah. Faham? Apa hari itu makna? Ya Allah. Ah, Allahumma. Ah, oh ya. pun dengan makna Al Allahumma. Eh, jadi jangan boroh. Ah. Denganmu kami berpagi-pagi dan denganmu kami berpetang-petang. Apa makna tu? Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namuj. Apa maksudnya denganmu kami berpagi-pagi dan denganmu kami berpetang-petang dan denganmu kami hidup dan denganmu kami mati. Apa makna denganmu di situ? Ha? Ya. <laughs> makna makna apa? Apa makna secara tersuratnya di situ dan tersiratnya makna denganmu kami berpagi-pagi. Adakah dengan Allah kita berdating bersama? Ha? Apa makna denganmu kami berpagi-pagi? Ini ada kaitan dengan hadis Nabi Ihfadillah yahfadzka Kamu jaga Allah Allah akan jaga kamu Apa makna kita jaga Allah? Jaga perintah, perintah. Perintahnya Jadi dengan, makna di sini ialah ibadatnya Faham? Ha, ini Syekh Syekh Ginting Langkati al uh, Sebut benda yang sama hmm, Ketika dia mengajarkan kami kitab ni Dia sebut begini okay? Allahumma bika asbahna Dengan mukamir pagi Dengan perintahmu kami hidup Pada pagi ini dan dengan laranganmu juga kami hindarkan pada pagi ini. Faham? Wabika amsayna, begitu juga pada waktu petang. Bukan pagi saat kami beriman, bukan pagi saat kami beribadat, pada waktu petang juga. Nah, itu maksudnya. Wabika nahya, dan dengan perintah-perintahmu kami hidup. Wabika namud, dan dengan perintahmu juga kami mati. Nah, itu maksudnya. Faham? Itu maksud daripada tersuratnya. Faham? Tapi dari segi tersiratnya, sebenarnya lafaz taroji juga. Supaya Allah sertai kita dalam setiap perbuatan yang kita buat. Itu makna dia. Makna tersiratnya. Faham? Tersurat, kita hidup dengan ibarat-ibarat kita kepada Allah. Tersiratnya, kita minta kepada Allah supaya Allah sertai kita dalam setiap perbuatan yang kita buat. Ketika berjalan, ketika bekerja, ketika bawa kereta, ketika berlari. Minta Allah, minta kita minta Allah supaya sertai kita. Faham? Ihfadillah tajidhu amamak. Jaga perintah Allah, kamu akan dapati Allah di hadapan kamu. Bodyguard kamu. Faham? Itu maksudnya. Okay. Wa ilaikan nusyur. Dan kepadamu juga kami akan dikembalikan. Okay. Wa nas'aluka khairu hadhal yawm. Dan kami memohon kepadamu, wahai Allah, akan kebaikan pada hari ini. Wa khairu ma fihi dan aku meminta kepada engkau kebaikan yang ada pada hari ini. Di, di, di dalam hari ini. Wa na'udzu bika min syarri hadzal yawmi wa syarri ma fihi dan kami berlindung kepada engkau daripada kejahatan hari ini dan segala kejahatan yang ada di dalam hari ini. Faham? Sebab itu kalau nikah nikah uh, doa waktu malam pertama usap kepala isteri doa Allahumma inni as'aluka khaira hadih Ya Allah aku meminta kebaikanmu atas uh, aku meminta kepa, aku minta kepadamu kebaikan wanita ini faham hmm. ataupun hadihil hadihil mir'ah Aku meminta kepadamu akan kebaikan wanita ini. Fokus terus. Wah, jadi terus fokus. Sebenarnya. Di segi mesti begini lagi. Wah, leh tangan. Wah, dia dah keluar lagi. Wah, ni? Okay? Wa khairu ma fiha. Dan kebaikan apa yang ada pada wanita ini. Faham? Wa na'udu dika min. Syarri ma fiha. Faham? Dan aku. Uh, wa wa, wa, wa na'udu dika min min syarri mar'ah dan aku meminta aku berlindung kepada engkau daripada keburukan wanita ini wa syarri ma fiha dan keburukan yang ada di dalam wanita ini. Tak lindung. Am. Um. ini tidak lepas nikah pegang. Oh, nak tahu apa dibaca. Faham? boros ya supaya viral. Padahal nak padahal nak tahu apa dibaca. Okey. Jadi ambil doa tu am. Wow. Tukar saya dia punya dia punya kalimat tu. Allahumma inni as'aluka khairu hadhihi marah wa khairu ma fiha wa na'udzu min sharri hadhihi marah wa sharri ma fiha. Am, hmm. wow. itu saya tukar. Insyaallah. Apabila engkau memakai pakaianmu, maka hendaklah engkau niatkan dengannya menjunjung perintah Allah pada menutup auratmu dan janganlah engkau berniat dengan berpakaian itu untuk menunjuk-nunjuk kepada makhluk. Kalau begitu, engkau akan dap kalau kalau begitu engkau akan mendapat kerugian. Tamam. Jadi, bila kita memakai pakaian, sebenarnya dia ada doa. Doa memakai memakai pakaian. Apa doa dia? Hmm. Lupa sudah apa dia. Bukan. Kalau doa melepas pakaian, Bismillahilladzi la ilaha illa hu. Bismillahilladzi la ilaha illa hu. Itu doa melepas pakaian. Faham? Kita pakai daripada kanan. Faham? Buka daripada? Daripada kiri. Pakai kanan dulu baru kiri. Kalau buka, kiri dulu baru baru kanan. Faham? Apa doa dia pakai pakaian? Lupa sudah Ustaz. Hmm. Allahumma inni tadi ingat Ustaz, tengok muka si Haikal ni lupa pula sudah ni. Musibah. Uh, apa? Siapa ingat Rafi? Pengajian Syamail tu Ustaz ni mana sebut tu? Bukan, bukan, bukan. Itu pengajian dengan oh, Syiah tu. Kan? Apa ingat Amin? Tak ingat, tak ingat. Yang ya Allah uh, kalau bukan dengan apa uh, kalau bukan dengan kekuatan yang kau berikan kepada aku tidak akan mampu pakai pakaian ni. Apa dia benda ni? Ah, Ha cari ah. Ha? Cari <gayal> tu. Musak lupa sudah. Okey. Nah, jadi tapi doa melepas pakaian bismillahirrahmanirrahim. Hu. Maka hendaklah engkau niatkan dengan menjunjung perintah Allah pada menutup auratmu. Jadi niat yang pertama sekali untuk menutup aurat. Niat yang kedua untuk amal sunnah lah. Untuk amal amal sunnah. Sunnah ni dia disebut ada sunnah hakikiyah, ada sunnah majaziah. Panggil, faham? Sunnah hakikiyah ataupun sunnah majaziah. Sunnah hakikiyah ni sunnah yang memang betul nabi, yang betul nabi pakai. Tak boleh move on, malah mencari doa pakaian tu. Kan? Ingat tapi lupa ya gitu. <laughs> Okey. Um, mana <laughs> tadi? Okey, sunnah uh, hakikiyah ni sunnah yang memang betul. Serban, faham? Serban, dia punya jubah. Eh, itu hakikiyah lah tu. Sunnah yang Nabi pakai. Faham? Tapi secara majazinya, se secara kiasannya, sebenarnya pakaian ini untuk menutup okay. untuk aurat. Pakaian yang paling terbaik apa? Ya, betul untuk aurat. Dan Quran sebut walibasu taqwa dzalikal khair. Pakaian takwa itu ialah ialah uh, itulah yang paling terbaik. Dibasu taqwa dzalikal khair. Pakaian takwa itulah pakaian yang paling yang paling terbaik. Apa makna pakaian takwa? Pakaian yang kalau kita pakai orang lain terus seringat Allah. Faham? Pakaian yang kalau kita pakai orang lain ingat ingat Allah. Faham? Kita pakai jubah, pakai serban, letak sugi lagi di sini. Faham? Letak sugi sini, letak lagi sugi juga di sini. Faham? Agak-agak orang akan ingat siapa? Mustahil orang orang akan ingat anu, ya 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 mak juj mustahil. Faham? Orang akan ingat siapa? Allah lah. Kita pakai rida, orang akan ingat Nabi. Itu mana pakaian takwa? Pakaian yang kalau kita pakai orang akan ingat kepada agama, ingat kepada Allah. Faham? Hmm. So, itu kalau kita di bilik kita, di bilik kita, buka pintu saja, usahakan letak di depan pintu kita tu. Bila kita buka pintu, apa benda yang kita nampak? Kan? Kita buka buka pintu nampak gitar. Faham? Jadi ingat kepada artis. Kita buka pintu letaklah apa benda yang boleh mengingatkan kita kepada Nabi. Ridak ke misalnya? Faham? Buka pintu nampak rida. Ha, terus ingat Nabi tu selawat. Ah ha, itu orang bijak. Faham? Itu orang orang bijak mencari kebaikan di dalam apa saja perkara yang dia buat. Faham? Nanti kita akan belajar kitab Mawizatul Hasanah lil Murabitina fi Amri Da'wati ila Allah. Kitab tentang yang dia bagi tu apa? Kebaikan ada dua Faham? Orang yang bijak ini bukan orang yang dapat membezakan antara baik dengan buruk. Faham? Orang yang bijak bukan orang yang dapat membezakan antara baik, baik dan buruk. Fa'innal labib disebut. Labib. Dia guna perkataan labib. Fa'innal labib. Orang yang bijak bukan orang yang tahu beza baik dan buruk. Tapi orang yang bijak ialah yang mengetahui yang mana yang baik di antara dua yang baik. Itu orang bijak. Faham, dia dapat mengetahui yang mana yang baik di antara dua yang baik. Faham? Ha. Okay. Yang mana yang afdal di antara dua yang afdal? Di mana yang awla di antara dua yang Allah? Aula bukan Allah, Antum ni. Okey? Dan janganlah engkau berniat dengan berpakaian itu untuk menunjuk-nunjuk kepada makhluk. Menunjuk-nunjuk ni sifat siapa? Allah. Ah, mesti sifat, syaitan. Faham? Menunjuk-nunjuk ni sifatnya Allah. Faham? Allah tunjukkan dirinya, Allah tunjukkan zahirkan dia, Allah tunjukkan dia punya dia punya kehebatan. Menunjuk-nunjuk ni sikap takabur ke tidak? Menunjuk-nunjuk. Sikap takabur lah. Sikap takabur lah, sifat siapa? Allah lah. Faham? Hmm. Jadi sikap takabur ni sifat sombong bukan sikap bukan sikapnya syaitan. Faham? Sikap sombong ni sifatnya Allah. Itu kena ingat. Sebab itu Allah ancam orang yang sombong. Faham? Nabi kata apa? Apa Rabi? Uh, um, hadis tu? Come on. Sarap. <laughs> Nabi nak kata kesombongan itu. Faham? <laughs> Allah bagi tu dalam, dalam diskusi apa? Uh, Ar-Rida'u uh, apa, hmm. kan. <coughs> apa dia panggil <coughs> ni? Kan? Apa dia? Wal-Azamatu apa namanya ni? Al-kibriya'u ah, ah. al ridai Wa azamatu izari Man naza'ani minni Al-qaitu finnari Faham? Faham? Tu Nabi beritahu Allah beritahu dalam hadis Qudsi Allah kata Al-kibriya'u ridai Kibriya ni rida. mana? Kibir lah Faham? Sombong, takabur Al-kibriya'u ridai Kesombongan itu ridaku Pakaian atasku Ridak ni maknanya Pakaian yang kita pakai daripada Pinggang ke atas Itu makna ridak Ridak tak semestinya salendang Faham? Pakaian yang kita pakai daripada pinggang ke atas Itu namanya ridak Jadi Al-kibriya'u al ridai Kesombongan itu ridaku Pakaian atasku Wal-azamatu Dan keangkuhan Kehebatan Kebesaran itu Izari Faham? Pakaian bawahku Izari maknanya sarung lah Faham? Nah, Selepas tu nanti kalau Antum sudah nikah Antum cari kitab namanya Fathul Izar Faham? <laughs> Pembukaan sarung Wah Itu untuk orang yang sudah nikah Faham? Fathul Izar Okey Manazani minni Jadi Allah beritahu kesombongan itu pakaian atasku Keangkuhan itu pakaian aku. Faham? Manazani minni Siapa yang ambil salah satu sahaja Daripada dua ini Aku sumbat dia Di dalam neraka aku Jadi syaitan dikeluarkan daripada syurga Dimasukkan neraka sebab apa? Sebab dia sombong. Sombong tu sifat siapa? Allah. Dia ambil sifatnya Allah. Maka Allah jahannamkan dia sampai hari hari akhirat. Faham ni? Jadi sifat sombong angku ni bukan sifatnya iblis. Sifatnya Allah. Tapi iblis ambil sifat tu letak pada dirinya. Itu mana yang zalim. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Bukan sifatnya tapi diletakkan pada dirinya. Itu mana yang lah tu. Faham ni? Nah, macam kita. Kita ni makhluk yang biasa. Bukan Allah tapi sombong. Nah, maknanya kita sudah ambil sifat Allah pada diri kita. Sombong yang tidak layak bagi kita. Faham ni? Ha, tu Allah ancam. Faham ya? Ah ha, begitu. Mana tadi? Jadi bukan tujuan untuk menunjuk-nunjuk kepada kepada makhluk. Menunjuk-nunjuk pada makhluk istilah istilah yang dipanggil riya'. Faham? Riya', menunjuk-nunjuk daripada daripada perkataan ro'ah Itu kita suka orang lain lihat kita. Faham? Hmm. Dia sengaja apa dipanggil ni? Uh, Mensyuruhkan dirinya memasyhurkan dirinya. Hmm. Kalau begitu, engkau akan mendapat ke kerugian. Benda yang sepatutnya boleh dapat pahala, tapi kita mendapat dosa. Niat untuk mendapatkan pahala, niat untuk sunnah, niat, niat untuk menutup aurat. Faham ni? Dapat pahala, tapi kita pakai itu untuk bermegam-megam. Baju baru <tuh> lagi. Faham? <tuh> bunda kenal ni bari. Apa macam mana? Apa macam mana ayat dia? <tuh> ha? Apa bani mu tak kenal bareh pun? Macam mana? <laughs> Aku pun tak tahu. <laughs> apa ayat dia ni lupa sudah. Hmm. Faham ni? Okay? Kalau begitu, engkau akan mendapat ke? Kerugian. Kerugian. Jadi niat. Benda, nampak Benda yang kita nampak, eh, ini pun, ini pun dapat pahala. Lah. Misalnya apa? Kita ambil wuduk. Faham? Kita ambil wuduk kan? Kita masukkan istinsyak. Faham? Masukkan air ke dalam? Hidung kita. Faham? kemudian kita buang istinsar am um, istinsyak dan istinsar bila kita masukkan dalam hidung memanglah eh kita akan buang mana ada orang yang masukkan semua sampai habis kan memang memang kita akan secara logiknya lah memang kita akan masukkan kemudian keluarkan sama aja berkumur-kumur paham boh, memang kita masukkan kemudian kita buang mana ada orang pergi telan itu pun dapat pahala benda yang memang kita tahu akan dikeluarkan uh, bukan mau ditelan, itu pun dapat pahala. Paham? Tapi sayangnya kalau kita tidak tahu itu sunnah kita kena, kita tidak akan dapat pahala. Itu pentingnya ilmu. Ilmu mengetahui mana satu sunnah, mana satu tidak. Dalam sembahyang kita, kalau kita tidak tahu itu sunnah, kita buat saja, ya, tidak dapat pahala. Tapi kalau kita tahu itu sunnah dan kita buat, dapat pahala. Itu beza ilmu dengan orang yang tidak ber berilmu. Faham ni? Kul hal yastawil ladhina ya'lamuna wal ladhina lah ya'lamun. Adakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak hmm. mengetahui? Tidak yang sama. Hmm. Oh. Nah, itu beza ilmu. Ilmu ni dia mengangkat amal. Ilmu ni dia mengangkat? Amin. Mengangkat amal. Wallahu a'lam. Galal musanni wa rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid daraini. Amin. Allahumma. Amin. Amin. <coughs> jam berapa sih? Okay. Oh, jam sembilan sudah. Faslun fi niyati fi hali ta'allum. Bab tentang ah niat di dalam niat di dalam belajar. Insyaallah. Faslun fi niyati fi hali ta'allum. Fi hali fi hali. Fi hali. Fi hali. Antum kalau ada alif lam, alif, alif, alif lam, jangan tambah alif lam, hmm. paham? Tidak. <laughs> Tidak cuba antum baca dengan uh, lahja yang betul dan betul. bukan apa namanya lahja ni kira makhraj lah ni faham dan tertib yang betul tahu di mana berhenti tahu di mana sambung faham summa nah, begitu macam antum bercakap dengan orang summa la buddha minan niyyati fi zaman taallumil ilmi ah baca begitu faham insya Allah kami ketawakan. Kan. <laughs> cepat thumma thumma hmm. la budda lahu minan niyyati fi zaman taallumil ilmi hmm. eh idin niyyah idin niyyah tu kan idin idan idan mm idan niyyatu hiya al usulu fil jami' al fi jami jangan tambah alif lam dah ada alif lam situ Fi jami'il ahwali. Oh dia sebab ahwali ah? Ya. Yeah. Okey, antum tulis situ wa fi wa fi ba'din, ba'din nuskha. Fi jami'il af'ali. Yeah. Sebab ada nuskha yang tulis af'ali, ada nuskha yang tulis ahwali. Faham? Tapi maksudnya samalah. Af'al perbuatan ahwal afa ni keadaan samalah dua-dua tu. Okey. Yeah. Fi jami'il af'ali ataupun ahwali. Afa ataupun antum baca fi jamil af'ali wa fi riwayatin fi jamil af'ali qawlihi alayhi as-salatu was-salamu innamal a'malu binniyati hadithus sahih wa an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kam min amal bukan wa an wa ruwiya wa ruwiya okay, ingat ah ha? kalau antum belajar kitab hadis Oke, okay, kitab hadis. Kalau ada perkataan ruwiyah. Ruwiyah. Okay, kalau antum baca kitab kata ruwiyah an Rasulillah ataupun ruwiyah anin Nabi. Itu dipanggil sirah tamrid. Sirah tamrid. Sirah. Sirah ni apa? Ha? Misalnya sirah ni apa? Sirah. Sirah ni apa? Lafaz. Faham? Nama lain bagi lafaz sigha lah. Faham? Hmm. Tamrid ni apa? Tamrid. Marid. Maradah. Apa? Sakit. Hmm, sakit. Faham? Tamrid ni, sigha tamrid ni mana? Lafaz berpenyakit. Faham? Lafaz berpenyakit. Kalau dalam ilmu hadis, kita belajar macam mana mau detect itu hadis sahih, itu hadis palsu, itu hadis da'if. Kita boleh detect. Faham? Kalau kita belajar ilmu hadis. Jadi bila sebut ruwiah, itu maknanya sigha tamrid. Maknanya apa? Maknanya lafaz bermakna hadis tu ada penyakit. Maknanya hadis tu hadis daif. Faham? Jadi bila, bila antum baca kitab apa pun, kalau dia kata ruwi yang anil nabi, diriwayatkan, dikatakan dari nabi, dikatakan, maknanya tidak, tidak betul lah kan? Dikatakan. Itu maknanya hadis tu daif. Tapi daif tidak semestinya, nabi tidak sebut. Faham? Bukan masalah pada nabi, tapi masalah pada perawinya. Faham ni? Sebab tu kita kita tidak membakul sampahkan hadis daif daif. Hadis daif ini boleh pakai. Faham ni? Imam Nawawi sebut di dalam Al-Azkar. Awal-awal di dalam Muqaddimah dia sebut di dalam Al-Azkar. Dalam Riyadus Solihin pun dia sebut benda yang sama. Faham? Imam Ibn Hajar Al-Azkala ni sebut dalam kitabnya Fathul Bari juga. Dia kata apa? Ya Yajuzu wa yustahabbul amalu fil fadaili wa targhibi wa tarhibi bid da'ifi ma lam yakun mawdu'an. Yajuzu wa yustahab dibolehkan serta diharuskan untuk beramal dengan hadis dhaif. Faham? Fil fadaili di dalam kelebihan-kelebihan amal. Wa targhibi wa tarhibi di dalam galakan orang untuk beramal. Ancam orang kalau melaksanakan melaksanakan kemaksiatan bid dhaifi dengan hadis yang dhaif. Malam yakun mawdu'an selagi mana tidak termasuk dalam hadis yang palsu. Faham? Nah, jadi bukan senang kita mau kata hadis tu ini hadis. Ada dhaif ni dia ada dua pecahan. Satu makbul satu mardud. Faham Makbulah, mardudah. Makbul ataupun mardud yang diterima ataupun ditolak. Faham Hadis dhaif yang makbul yang diterima ada 30 32. Hadis dhaif yang ditolak ada 32 pecahan. Semua sekali 64. Jadi kalau ada, ada orang bagi tahu ini hadis dhaif ni, tanya dia hadis dhaif yang mana? Makbul ke mardud? Faham kalau dia kata mardut ni, ah mardut yang mana satu? Yang pecahan yang mana antara 32 tu? Faham? Ya, nah, jadi jangan sombong. Faham? Baru belajar inna malam alu niat. Faham? Sudah me hadis. Okey? Jadi, ruwiya tu mana apa? Diriwayatkan. It said. Dikatakan. Faham ni? Antun nak tahu dia bahasa apa. Dikatakan. Dihikayatkan. Faham? Okey? Okey? Itu mana ruwi ya, mana dengan sirah tanrid. Maksudnya hadis tu mungkin ada masalah. Berpenyakit. Dia panggil hadis daif lah. Faham? InsyaAllah. Kam min amalin yatasawwaru bi surati A'malid dunya wa yasiru bi husnin niyati min a'malil akhirati. Okay. Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'mali dunya thumma yasiru bi husnin niyati. Antum dah ada perkataan thumma macam kan? Tak ada. Thumma yasiru bi husnil niyyati min a'malil akhirah. Wa kam min 'amalin yatasawwaru bi surati 'amalil akhirah, thumma yasiru min a'malid dunya bi su'in niyyah. Okey, kita terjemahkan. Thumma kemudian la buddha. La buddha ni maknanya apa? Tidak boleh tidak. Maknanya mesti buat. Itu makna la buddha. Okey? Mesti bu? Buat. Mesti buat. La La buddha lahu minan niyati. Tidak boleh tidak bagi penuntut ilmu itu. Lahu itu bagi penuntut ilmu lah. Faham? Daripada niatnya sewaktu belajar itu. Kerana apa? Kerana niat ini merupakan aslu fi jami'il af'al. Uh, mau terjemahkan apa? Akar. Faham? Apa? Ah, pakar apa? Pangkal. Pangkal boleh juga. Akar bagi segala perbuatan. Paham? Asal bagi segala perbuatan ataupun keadaan. Niat tu. Faham ni? Ha, nah, jadi, sebelum diterima amal kita, dicek tu dia niat. Dicek tu dia punya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu lahuddin. Kalau antum buka Quran, dia ada beza perkataan mukhlis dengan mukhlas. Mukhlisin, mukhlasin. Itu beza. Faham? Nanti antum cari sendiri. Apa beza mukhlis dengan mukhlas? Sebab niat itu merupakan pokok, asal, akar dari dalam segala perbuatan. Ligaulihi berdasarkan hadis Nabi SAW, innamal a'malu bin niyati. Sungguhnya setiap amal itu bergantung kepada niat. Di dalam Bukhari ada 12 sirah. Sirah itu apa? Lafaz. lafaz. Ada 12 lafaz tentang hadis niat ni. Innamal a'malu bin niyats. Innal a'malu bin niyats. Innal a'malu bin inna amalu bin nah, ada, ada banyak, 12. 12 lah, lafaz. Jadi jangan pula antum nanti dengar orang ceramah Ustaz Nabi bagi tahu innal a'malu bin niyah. Salah Ustaz ini belajar. <laughs> Dalam Bukhari, hadis pertama, innamal a'malu bin niyah. Wow. Dia ada jamak tu. Ustaz ini belajar nih Bin niyah dia Ustaz ini cakap. Mufrat. Dia, padahal ada dua? Dua belas. Faham nih Ada dua belas sirah, dua belas lafaz. Dengan rawi yang berbeza. Okey, waruwi an Rasulillah dan diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay... Ada hadis yang dhaif tapi maknanya sahih. Ada hadis yang palsu tapi maknanya sahih. Ingat tu. Hadis tu palsu tapi maknanya sahih. Apa maksudnya? Walaupun hadis tu palsu bukan Nabi sebut tapi maknanya ada disebutkan di dalam hadis-hadis Nabi yang lain. Misalnya kita baca hadisnya. Kam min amalin? Berapa banyak amalan? ya tasawwaru bi surati amali dunia yang bentuknya macam bentuk amal akhirat Paham. Dia beramal, bentuknya macam amal akhirat Dia bersedekah misalnya, kan amal akhirat tuh Puasa misalnya, kan amal akhirat tuh Tapi thumma Yasiru bihusnin niyah ah, Maaf, amal amali dunia Dia beramal macam amalan dunia Macam orang dunia Paham? Dampak amal tuh macam amal ahli dunia Oke, okay? thumma yasiru niyah Tetapi amal itu dia backup dengan niat yang soleh. Faham? Dia backup dengan niat yang niat yang soleh min amalil akhirah maka jadilah amal dunia itu daripada amal akhirat. Faham? Suatu so, antum belajar belajar apa pun, misal antum kerja, am? Antum kerja, kerja apa sah? So? Rane, rane ni amal dunia ke kan? amal akhirat? Amal dunia lah pekerjaan dunia, faham? Jambatan untuk menuju ah? akhirat. Suatu tu kata ulama, ni'mal maqiyatud dunya fartahiluha farta tuballikumul akhirah. Sebaik-baik tunggangan untuk kamu ialah dunia. Sebaik-baik tunggangan untuk kamu adalah dunia. Fartahiluha, tunggangilah dia. Tuballikumul akhirah. Dia akan sampaikan kamu kepada akhirat. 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 Mana apa? Mana kalau baik kita punya tunggangan, baik sampailah ke tempat yang baik. Kalau buruk tunggangan, buruklah ke tempat yang baik. Rana, dia amal ahli dunia, tapi dia niat dia amal ahli dunia, apa namanya, amal dunia, tapi dia niat untuk bagi nafkah pada istrinya. Dia niat dengan pendapatan yang dia bagi itu untuk dia bersedekah. Faham? Dengan niat-niat yang soleh itu, dia akan menjadi amal akhirat. Dan min a'malin akhirat. Faham? Jadi buat buat benda dunia apa sekalipun, kena sediakan niat yang soleh. Sebab itu kata ulama, jangan keluar rumah, melainkan disertakan dengan niat yang baik. Kerana kalau kita mati ketika kita keluar dengan niat yang baik, itu sudah dikira sebagai mati syahid. Sudah dikira mati, mati syahid. Faham ni? Jadi jangan keluar rumah tanpa niat yang soleh. Okay. Wa kam min amalin dan berapa banyak Ya tersawar lebih yang amal akhirat. Berapa banyak amal yang kita nampak amal akhirat? Faham? misal bagi cek satu juta, <laughs> sedekah, sedekah ni amal dunia amal akhirat. Amal akhirat lah. Berjuta makhluk di bawah kita sekarang ni minta pada Allah supaya bangun untuk apa? Untuk bersedekah. Yang meninggal ni, yang mati sekarang di bawah kita ni. Minta bangun kepada Allah supaya apa? Supaya ber bersedekah. Bukan minta untuk solat pun, minta untuk bersedekah je. Faham? Tapi apa? ثُمَّ يَسِرُ مِنَ عَمَالِ الدُّنْيَا Tapi dia niat untuk mendapatkan keuntungan dunia. Faham? bisu niat dengan niat-niat yang buruk. Maka dia akan dapat dunia. Misal dia bagi cek 10 juta misalnya. Cek sedekah ni amal akhirat. Dia bagi cek. Tapi dia sediakan cek yang besar-besar. Niatnya apa? Niatnya supaya orang nampak dia bersedekah. Supaya dia supaya orang tengok berapa jumlah yang dia sedekah. Itu kan niat yang buruk, su'niyah, so, Niat yang buruk. Maka dia akan takkan dapat apa satu pahala pun daripada amal dia. Sebab apa? Sebab dia sudah dapat amal ganjaran amalnya suatu di dunia. Apa ganjarannya? Syuhrah, kemasyhuran. Dapat. Dia niat untuk dapat syuhrah, dapatlah syuhrah. Jadi akhirat dia, dia nak kan? Dapat. dapat. Tapi orang yang niat untuk Allah, di dunia dia nak dapat Allah. Tapi hari akhirat dia akan dapat apa Allah. Faham ni? Ha, itu. Jadi had hadis ni, okay, hadis ni, memang Nabi dah sebut. Hadis ni da'if. Okay? Memang Nabi dah sebut. Antum buka kitab-kitab hadis Sunan Sitah, tak ada hadis ni. Faham? Tidak akan ada hadis ni. Macam juga hadis, apa namanya, Um. bukan di uh, itu adalah. ada ada dalam di dalam ibnu ibnu majah sebut uh, ni antum antum tengok kitab matlaul badrain kan tengok hadis di dalam bab yang pertama tu bab faedah untuk ilmu semua hadis-hadis eh semua hadis-hadis di dalam matlaul badrain yang bahagian pertama tu lah bab faedatun fi ilmi semua hadis-hadis kategori la aslalahu tidak ada asalnya Tidak diketahui mana sumbernya Faham? Semua Tapi maknanya sahih Walaupun hadisnya tidak ada asalnya Faham? Antum buka sunan sitan Tidak ada hadis itu Antum carilah Tidak ada Faham? Tapi maknanya so, sahih Sama lah macam hadis ni Faham? Hadis ni kan bawa, bawa makna yang baik Bawa makna yang sahih Faham? Menceritakan tentang niat Kita niat akhirat Akan dapat akhirat Niat buruk akan dapat buruk niat dunia akan dapat dunia. Kan hadis yang Nabi bagi tahu apa? Ehm um, Faman kan hijratuhu li dunya yusibuha awi maraatin yatazawwajuha fa hijratuhu ila maha. Siapa yang niat untuk dapatkan dunia dia akan dapat dunia. Dia niat untuk wanita yang ingin dia kahwini dia akan dapat wanita tu. Siapa yang dapat hijrahnya kerana Allah dan Rasul dia akan dapat Allah dan Rasul. Sama kan dengan hadis ni? Samalah. Faham um, walaupun dia hadis da'if, tapi maknanya sahih. Itu maknanya. Faham? شرف وينبغي أن ينوي المتعلم ينوي لا ينوي ينوي وينبغي أن ينوي المتعلم لطلب العلم رضا, رضا الله تعالى والدار الآخرة والدار الآخرة

wa ibqa al-islami hmm. fa in fa in baqa al-islami fa, fa inna fa inna baqa al-islami bil ilmi hmm. wa la yasihu az-zuhd wa taqwa ma al-jahili ma al-jahili banshad wa ansada bas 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 okey dan sebaiknya bagi penonton ilmu itu di dalam belajarnya wa bagi baghi ayyatu bi talabil ilmi maka sepatutnya setiap penuntut ilmu itu ayyan wiya mestilah dia berniat dalam menuntut ilmu itu ridha Allah ridhonya Allah wa minallahi akbar ridha Allah yang paling besar wa daral akhirata dan dia niat untuk mendapatkan apa ganjaran di hari Akhirnya. akhirat wa izalatul jahl dan apa makna wa izalatul jahal? Ah izalah ni maknanya apa? Menghilangkan lah. Mm -hmm. Kalau kita baca baca, baca, baca kitab fiqh wa izalatun najis kan? Mm -hmm. an, an, najasat, an najis najis. Okey. An nafsi wa an sa'iril juhal. Maksudnya apa? So, so, sekalian orang-orang yang jahil. Ah jadi dia niat di sini bukan sekadar un, bukan sekadar untuk dia Mila. amal tapi dia untuk sampaikan. suatu niat yang kita baca di awal-awal tu niat Imam Abdullah Imam Abdullah Al-Haddad al nah, Nawaitu ta'allumah Wa ta'lim Aku niat belajar dan Mengajar Wa tazak kurawat Untuk ambil peringatan dan memberi Peringatan Wal ifada wal istifada Untuk ambil manfaat dan memberi manfaat Itu niatnya Jadi kita niatin bukan sekadar baca Untuk kita hayati paham Niat untuk menyampaikan Niat sampaikan Orang yang Apa namanya Niat sampaikan ni. Nabi sudah janji tu paham Nabi sudah janji akan cerahkan dia punya wajah. Apa hadis dalam hadis, hadis 40 tu? Ingat tak? Yang awal-awal mukaddimah tu. Mustafa Abdul Rahman tu. Ada hadis tentang kan? Siapa yang menyampaikan hadis hadis daripada aku tu, maka aku akan berikan kepada dia. Ada hadis dipanggil Nabi Nabi begitu, Allahumma rahham khulafai, ya Allah rahmatilah khalifaku. Khalifah ni mana apa? Khalifah. Abu Bakar radhiyallahu anhu. Faham? Abu Bakar radhiyallahu anhu selepas kewafatan Nabi dia, dia jadi khalifah kan khalifah gelaran dia panggil khalifatir rasul kalau antum letak khalifah tu sebagai pemimpin dia akan jadi pemimpin rasul paham jadi panggil Khalifatul rasul lepas Abu Bakar meninggal Umar radhiyallahu anhu jadi pemimpin jadi panggil Khalifatul khalifatir rasul jadi khalifah ni mana apa pengganti Faham? Khalifah ni maknanya apa? Allah jadikan kita Khalifah di dunia ni Sebagai pengganti Allah Untuk mentadbir bumi Sebagai pengganti Allah Untuk mentadbir Bumi Faham ni? Untuk urus bumi ni Jadi Khalifah ni dengan makna apa? Pengganti Jadi Nabi bagitahu dalam hadisnya Nabi Allahumma Allahummarham khulafai Ya Allah rahmatilah Khalifahku Pengganti Ini satu Tashrif satu kemuliaan. Faham. Nabi panggil sebagai khalifah dia. Antum nak mau jadi khalifah Nabi? Semua orang mau baiat jadi khalifah Nabi, semua orang mau. Faham? Ya, jadi ini Nabi doa khusus kepada pengganti dia. Jadi sahabat tanya, "Man khulafa'uk ya Rasulullah?" Siapa pengganti engkau wahai Rasulullah? Apa Nabi kata? Orang yang meriwayatkan hadis daripada aku, kemudian dia sampaikan kepada orang lain itulah aku punya pengganti. Maksudnya dia baca hadis, dia sampaikan dengan orang. Dia baca hadis, dia sampaikan dengan orang. Itulah khalifah Nabi, pengganti Nabi. Nabi doa khusus untuk orang tersebut. Faham ni? Okay. Jadi kita niat ni untuk amal dan sampaikan. sampaikan. Bukan untuk kita sahaja. Ingat kisah Abu Hurairah tu. Eh? Di dalam di Al-Baqarah. Al, Al Baqar. okay. Wa, wa ihya ad-dini wa ibga al-islam. Dan dia niat untuk apa? Bindukan. Menghidupkan agama dan mengekalkan Bindukan. Islam maksud mengekalkan Islam tu apa? Mengekalkan nama baik Islam. Kesucian Islam, keagungan Islam. Sebab nama baik Islam ni terletak kepada kita. Faham? Sebab tu Allah sebut al yauma akmaltu lakum dinakum. Nampak? Telah aku sempurnakan al yauma akmaltu. Pada hari ini aku telah sempurnakan dinakum, agama kamu. Eh, agama ni milik siapa? milik Allah. Tam, sepatutnya Allah kata dini agama saya telah aku sempurnakan kepada kamu agama aku. Sepatutnya begitu. Bang. Tapi Allah nak sebut agama aku. Allah kata aku sempurnakan kepada kamu agama kamu. Sebab apa? Sebab yang menampakkan agama itu cantik kita. Yang menampakkan agama itu buruk kita. Sebab itu Allah guna dinakum kamu. Faham? Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Baru baru Allah sebut nikmati. Dan telah aku cukupkan nikmatku ke atas kamu. Ai, eh, kenapa Allah tak kata nikmat kamu ke atas kamu? Sebab tadi agama kamu ke atas kamu, patutnya nikmat kamu ke atas kamu. Sebab yang bagi nikmat tu Allah, bukan manusia. Yang bagi manfaat nikmat tu Allah, yang bagi mudarat kepada nikmat tu Allah. Faham? Jadi nikmat ni baik tak baik semua datang daripada daripada Allah hakikatnya. Faham ni? Semua datang daripada daripada Allah. Tapi agama ni tidak dilihat daripada kita. Amin. Jadi satu maksud di sini wajib Islam ni maksudnya memperelokkan kesucian agama. Memper mem, menjaga nama baik nama baik agama. Yang macam hadis Nabi tadi, la yaqul Islam illa smu, Takkan tinggal Islam melainkan namanya sahaja. Nama saja Islam tapi amal orang Islam sudah tidak ada. Faham? Um, saya dah ingat Maulana, Maulana Wan Hilmi Dia pernah pergi ke Brazil uh, Ada satu ada satu kampung tu Namanya Aves Namanya Aves Faham? Ada masjid Tapi masjid tu bertukar menjadi gereja semua masjid di kampung itu semua menjadi gereja. Pam. Bila ditanya, ada suatu orang, satu orang saya di situ bila mana waktu dia keluar pergi sana lah. Bila dia pergi buat gas, kan? Cari orang Islam cari tak jumpa, akhirnya jumpa satu orang. Dia begitu kenapa kenapa nama ni dipanggil Aves. Sebab dulu di sinilah semua keturunan Sayyidina Abu Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sini. Sinilah tempatnya. Keturunan Abdullah bin Abbas. Semua murtad. Semua murtad. Faham? Sebab apa? Sebab nama saya agama, tapi cara hidup lari daripada agama. Sampai masjid pun Betulkan menjadi gereja. Faham ni? Okey. Jadi dia niat untuk apa? Untuk mengembangkan agama tu dan untuk mengabadikan Islam, jaga nama baik Islam. Ha, sebab tu Nabi Nabi, Nabi bagi tahu apa? Takkan tinggal Islam melainkan namanya wala quran illa rasmu dan tidak akan tinggal Al-Quran melainkan rasamnya saja. Maksudnya apa? Orang sudah tidak tidak baca Al Quran. Suatu so, mau simpan duit, simpan di Quran. Wam, orang tidak akan pikir mau curi itu. Wam, sebab kenapa ada ulama kata kalau nak mau hilang duit simpan di Quran. Jadi anak berita tanya kenapa? Sebab orang sekarang tidak akan buka Quran. Wam, sebab benda tu tempat tu selamat, tidak akan dibuka. Jadi simpan di Quran. Dapat beli tabung. Wam, simpan di Quran. Nah, itu mana sin? Sindiran. Okey, kemudian apa lagi? Fa inna bagal islami bil ilmi kerana il, Islam itu akan berkembang dengan ilmu. ingat ya? Agama ni berkembang dengan dua perkara. Satu kerana dakwah, satu kerana ilmu. Satu kerana dakwah, satu kerana ilmu. Nabi ketika sampaikan dakwah dengan Abu Bakar, paham? Awal-awal masuk Islam sampaikan dakwah pada Abu Bakar. Abu Bakar tanya, "Ya Rasulullah, sekarang ni apa yang benda yang saya buat?" Apa yang perlu saya buat selepas saya masuk Islam ni? Benda yang perlu saya buat. Nabi kata, apa yang aku buat, itulah apa yang kau buat. Maknanya apa? Sampaikan dengan orang. Nabi tak kata, eh kau tak boleh dakwah ni. Kau mesti belajar dulu agama. Wah, mesti belajar dulu ilmu. Mesti belajar dulu tauhid apa semua. Tak, Nabi tak kata. Nabi suruh buat apa yang dia buat. Itu mana dakwah. Jadi dakwah ni tak semestinya berilmu dulu. Kalau ta'lim mengajar, mesti berilmu dulu. Tapi kalau dakwah, tidak semestinya berilmu dulu. Sebab dakwah ni mengajar. Misal kita ada anak kecil. Sebab sekarang ni banyak orang cakap, kau ni berdakwah, dakwah ni belajarlah dulu. Faham? Sudah ada cukup ilmu, barulah berdakwah. Itu itu perkataan yang silap. Itu perkataan yang, yang silap. Faham? Sebab dakwah dengan taklim dia dua benda yang berbeza. Macam kita kata, ada budak umur enam tahun misal. Enam tahun. Dia dengar azan. Faham? Budak tu dengar azan, dia kejutkan bapak dia. Pak, bangun pak, sembayang. Logik tak bapak dia kata. Apa ilmu mau suruh aku sembahyang? Apa kau punya PhD? Ada PhD? Ada ijazah? A ada diploma? Berapa kitab sudah kau belajar? Mau suruh aku pergi sembahyang. Logik tak? Tak logik. Pam, sebab apa? Sebab itu dakwah mengajar. Jadi dakwah dengan taklim dia dua, dua benda yang berbeza. Dakwah tak semestinya ada ilmu. Kalau ada ilmu itu satu kelebihan untuk dia. Tapi taklim tu yang mesti ada ilmu. Faham? Nah, gitu. Satu Abu Bakar bila mana masuk Islam hari pertama bawa tujuh orang masuk Islam hari kedua lima orang. Apa ilmu yang dia ada waktu tu? Ustaz, ustaz, ustaz tanya antum. Abu Bakar masuk Islam hari pertama ajak tujuh orang hari kedua ajak lima orang. Apa ilmu yang dia ada waktu tu? Mana ada ilmu apa apa? Ilmu solat pun tidak ada, ilmu puasa pun tidak ada, ilmu tidak ada langsung tidak ada. Ilmu tauhid pun tidak ada, ilmu tauhid satu saja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang yang itu dah yang tahu. Wah, orang bawa tujuh orang, hari kedua bawa lima orang. Itu makna dakwah. Faham ni? jadi beza dakwah dengan dengan ta'lim Jadi orang tablik pergi mengajar orang, sampai masjid ustaz pula mengajar. Ah, kan bagus begitu. Jadi ada dua sudut dakwah dan dan talim. Tiga benda yang akan mengembangkan Islam, dakwah, talim dan tazkiyah. Dakwah, talim dan tazkiyah. Ah, ini mot ini tiga benda ni hidup di zaman Nabi. Okey wala yasihu zuhdu wat ma'al jahl dan tidak akan apa namanya wala yasih tidak akan sah atau tidak akan sempurna zuhudnya dan takwanya melainkan dengan dengan ilmu faham okey sikit lagi wa anshada wa anshada syaikhul imamul ajallu burhanuddin sahibul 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 hidayati syi'ran di ba'dihim fasadun kabirun 'alimun muttahittakun wa akbaru minhu jahilun Coba antum baca nasyid tu kan <laughs> <laughs> Rangkap pertama sama dengan rangkap kedua, rangkap kedua sama dengan rangkap ketiga, rangkap ketiga sama dengan rangkap keempat. Paham, berhenti tempat yang sama, sambung tempat yang sama. Fasadun, fasadun kabirun 'alimun muttahikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun Ah begitu, dia berhenti tempat yang sama, sambung tempat yang sama. Sama. Ah fasadun kabirun. Fasadun kabirun alim mutta. Bidak pula kau baca ni. Fasadun. <laughs> fasadun kabirun alimun hati. Fasadun kabirun alimun muta. Muta. muta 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 mutahatikun. Ah gitu. Fasadun kabirun alimun mutahatikun. Aiyah. Wa akbaru minhu jahilun mutanassiku Aywa Huma fitnatun fil alimiyya Alimina. Huma fitnatun fil alimiyya Azimatun Tak ngam Faham? Tak ngam Huma <laughs> fitnatun fil alimiyya Rafi, ingat lagi bait pertama Anu, manzumah baik Abda'u Abda Cuba baca Abda'u okay. Ah, ah begitu. Faham? Abda'u bilhamdi Kalau berhenti di situ Abda'u bilhamdi Musalliyan ala Lepas tu Muhammadin Nabi uh, Muhammadin Khairi Nabi'in Usila Jadi kalau kamu berhenti di kalimah yang kedua Rangkap kedua kena berhenti di kalimah yang kedua juga Faham? Wadhi min aqsamil hadithi iddah Faham? Gitu? Dia berhenti begitu Faham? Hmm. huma fitnatun lil alamin a'zimatun Huma fitnatun fil alamin azimatun. Alamin. Huma fitnatun fil alamin azimatun. Liman bihi ma fi dinih yatamassaku. Hmm. Wayan wayan wiya. Eh, hey, baca lah dia terjemahan syair. Bermula fasad yang besar itu orang yang alim tidak beramal dan terlebih besar daripadanya orang orang jahil berbuat amalnya. Ah, mana pak? Fasadun kabirun alimun mutahatikun. Maksudnya orang alim ni dia akan jadi hancur kalau dia tidak beramal dengan ilmunya. Tapi lebih hancur orang abid yang beribadat yang beribadat tanpa ilmunya. Faham? Ada begitu. Kemudian Keduanya itu fitnah yang besar pada amalnya. Okey. Nampak sini. Huma tu apa? Dua kan? Ya. Muannas kan? Iya. Fitnatun? Fitnah tun? Fitnah uh, Sepatutnya apa? Fitnatan. Ah, kenapa dia nak sebut fitnah tani? Satu fitnah. Kan ada dua dua fitnah situ. Hmm. Kenapa dia sebut huma fitnatani lil alimin azimatun? Kenapa dia nak sebut begitu? Kenapa sebut fitnatun? Sebab dibolehkan salah dalam tata bahasa Arab khas untuk syair. Untuk samakan dia punya apa? Apa dia okay. panggil ni? Apa yang Apa? Bukan. Dia punya apa lah? Dia punya... Ah, dia punya... Apa dia, dia, dia panggil ni? Rima, rima dia. Rima dia. Faham? Supaya sama. Supaya sama dia punya rima. Faham? fitnatun. Tiga kan? Fitnatani. Empat sudah. Kalau antum kira baca empat, dia akan lari di rima akhirnya. Tak akan sama soal dia punya bentuk. Hmm, Faham? Atheemhat. Ha. Macam kita baca begini. Wadhi uh, minaqsamil adithi iddah. Kemudian apa? Wa kullu wahidin ata wa haddah. Itu di dalam kitab mana kan? Mazumah kan? Ya. Wadhi minaqsamil hadithi iddah. Dari segi nahu salah tu. Mana boleh wadhi min aqsamil hadith idda. Wadhi iddatun min aqsamil hadith. Itu baru betul. Faham? Tapi kenapa salah? Dibolehkan salah. Sebab dia khas untuk syair. Untuk samakan dia punya hujung akhir tu. Faham? Wadhi min aqsamil hadith idda. Hujung dia apa? Idda kan? Kemudian? Ida. Wa kullu wahidin ata wa Hujungnya hadda kan? Okey. Kalau di atas kita buat yang betul, wa dhi iddatun min aksamil hadith wa kullu wahidin ata wa haddah sama sudah kan <laughs> jadi diperbolehkan salah dari segi nahunya sorafnya yang penting ba'id syairnya itu sama faham itu khas insyaAllah bagi mereka yang berpegang pada agamanya dengan kedua okay, jadi dua-duanya ini fitnah yang besar Orang alim yang nak beramal dengan ilmunya, orang abid yang beramal tanpa ilmunya. Dua-dua fitnah yang besar. Fitnah di mana? Di la alam, seluruh alam. Faham? Fitnah yang sangat besar seluruh seluruh alam. Liman bihi ma fi dinihi ytamassak. Kerana pegangan agama kita ialah ilmu dan juga ha? amal. amal. Faham ni? Yes, Okey. Yes, okay. yes, ah sikit lagi. Yes, yes. Wayanuyu wayanwiya wayanuyu ya bihi syukra syukra. Wayanuyu bihi syukra. Wa ya syukra hmm. Ala nikmatil akli wa sihhati وصحة البدن ولا ينوي به إقبالا ولا ينوي به إقبال الناس ولا, استج... ولا, استج... ولا, استج... ولا استجلاب حطام الدنيا والكرامة عند السلطان وغيره. Okay. ولا ينوي به إقبال الناس عليه ولا استجلاب حطام الدنيا wal karamata inda sultani wa dan dalam menuntut ilmu itu hendaklah diniatkan untuk mensyukuri atas nikmat akal dan kesehatnya tubuh badan okey waktu kita belajar tu kita syukur dulu nikmat akal yang Allah bagi dengan kita faham sebab untuk dapat ilmu ni dia mesti ber berakal kan Imam Syafi'i sebutkan yang pertama sekali tu kan lan tanul ilma illa bisittatin pertama sekali apa zakat zakat ni maknanya orang pandai yang berakal Orang yang orang yang tidak ada akal, tidak waras, memang tidak akan pandai. Antum ajar sampai kiamat pun tidak akan pandai. Jadi syarat pertama mesti dia berakal. Kalau mau pandai, Zakat dia mesti orang yang bijak. Okay? Dan juga kesehatan tubuh badan. Orang sakit dia akan dapat datang menuntut il ilmu. Kemudian niat apa lagi? Walayan wiyabi ikbalan nasi alih dan dia mestilah tidak berniat untuk mencari syukurah. Faham Iqbalan nasi alih ini apa? Supaya manusia terima dia. Nah, niat belajar bukan itu. Faham? Biar kualiti daripada kuan. Ini anaknya, anak muridnya ramai, ribu orang. Faham? Ribu orang. Semua jadi penjenayah. Faham? Biarlah satu. Yang penting ber berkualiti. Okay, jadi orang yang soh, yang soleh. Faham? Hmm. Kemudian, walastijilabul hutamid dunya dan tidak untuk mencari harta du, Adunya Ad ji Jinatun Jifatun Jina, Jina tu Jina. apa? Kau berjina je kau suka Jina Faham? <laughs> <Wow. laughs> Adunya jifatun Watulabuha Kilabun Dunia itu bangkai Yang mengejar dunia anjing Faham? Jadi mana siapa yang kejar dunia Tak ada beza dengan anjing Faham? Sebab dunia itu bang? bang Bangkai Anjing hanya kejar bang bangkai. bangkai Jadi manusia yang kejar dunia itu Sama seperti mana anjing lah Faham? wal karamah ta'nda sultani wagairih dan juga tidak niat untuk mencari pangkat. Faham? Di mata penguasa. Maksudnya pangkat di sisi di sisi menteri-menteri. Ui, aku kena rapat dengan menteri ni. Faham? Dengan YB ni. Mana tahu dia jadi pangkatnya tinggi boleh aku jadi menteri agamanya. Misal. Faham? Niatnya sudah untuk mencari niat-niat begitu. Faham? ya itu antara niat-niat yang su niat-niat yang jahat. Faham? Jadi istighfar banyak-banyak. Okey? Banyakkan baca ta'awudh untuk hindarkan daripada bisikan-bisikan yang tidak bagus. Sikit lagi, habiskan ni. Wagalah. Waqala Muhammad ibn al-Hasani rahimahullahu ta'ala Lau kanan nasu kulluhum abidi Siapa Muhammad ibn al-Hasan ni? Imam siapa? Imam Shawi apa? Siapa Muhammad Muhammad bin Hasan? Ah, sudah kita baca, sebelumnya kan? Nah, siapa? Anak murid siapa? Imam Abu Imam Abu Hanifa, perawi kitab juga salah seorang perawi kitab Al Mata. Al Muwatta, ah, Muhammad bin Hasan Al Asfahani. Okey. Hmm. Kulluhum abidi la Lau kana an kulluhum abidi Lau kana kulluhum abidi la'taqtuhum dalam wala... kitab usad ni li'taqtuhum li mana yang betul li'aka la'ak kitab usad ni li'taqtuhum ni li la'taqtuhum kita tahu apa Bip Kita antum apa? Li kan lah? La Jadi yang betul lah La, la ta Faham? Taukit Lam taukit di situ Jadi li tu salah kita jadi kita pusat ni sah? salah kita antum betul betul la taqtuhum wa tabarra'tu an wala mihim wala ihim insyaallah jadi berkata Syekh Muhammad bin hasan ya rahimahullahu taala boleh baca rahmatullahi alaihi boleh baca rahimahullahu taala alaihi boleh ya Kalau kan nasu kulluhum abidi kalau la semua manusia ini hamba ku dia kata. Kalaulah semua ini, manusia ini, hambaku, la'a'taqtuhum. La, la Nesaiya aku akan merdekakan semua sekali. Faham? Merdekakan semua. Semua sekali. Wa tabara' wa tabara' tu'an wila'ihim. Dan aku akan merdekakan semuanya, bebaskan semuanya daripada penguasa-penguasa mereka. Majikan-majikan mereka. Untuk apa? Supaya senang menuntut ilmu. Kadang-kadang susah untuk ilmu ni sebab majikan juga. Faham? Susah menuntut ilmu, majikan larang dan sebagainya. Jadi kalaulah aku ni boleh mampu untuk merdekakan semua sekali. Maknanya kalau ikut kita sekarang ni lah. Kalau ikut zaman kita sekarang, dulu kan ada hamba, sekarang malah suruh hamba. Maksudnya kalaulah aku boleh gajikan semua orang yang bekerja ni untuk berhentikan mereka daripada majikan mereka. Aku sendiri yang akan bagi duit. Asalkan mereka dapat menuntut ilmu. Ah itu maksudnya. Okey. Wallahu aalam. Moga-moga Allah bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar kita amalkan dan kita sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim. Wa tadhakkura wa tadhkir. Wa al-intifa'. Wa naf'a wa intifa Wa al-ifadah wa istifadah Wa al-du'a ila al-huda. Wa al-du'a ila al-huda. Wa al al-khair. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رؤية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة وخصوصا في هذه الليلة في منامنا Ya Allah kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mm. di dunia dan juga di hari akhirat khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wabillahi tawfik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.